dah pun sampai kat dapur bujang. Macam saya cakap tadi, saya akan tunjukkan resipi menarik untuk dijadikan juadah berbuka puasa. Selalu makcik-makcik tu buatnya. Apa dia? Roti jala. Resipi kita yang pertama. Untuk resipi yang pertama ni, bahan-bahan untuk roti jala. Ni dia! Tepung gandum, santan kelapa, telur. Yang paling penting, kena ada acuan dia. Ataupun lubang-lubang untuk dijadikan roti jala tu. Kalau tak ada, tebuk tin sardin ataupun tin susu sendiri pun boleh. Tapi jangan banyak lubang sangat. Dalam 3-4 lubang pun dah cukup. Simple je bahan-bahan dia. 3-4 jenis bahan je. Apa lagi? Mula-mula, ambil tepung gandum, masukkan ke dalam blender. Okey, pakai tangan pun tak apa. Air tangan ni lebih penting sebenarnya. Termasuk sedikit demi sedikit lah. Kejap lagi, kita tak tahu banyak mana tepung ni. Kalau kita masuk terlebih sangat nanti, kita blend-blend nanti, nah ambil. Penuh pula. Dah tak boleh nak blend. Okey, sedikit demi sedikit. Mungkin dia kita akan masukkan separuh ataupun suku blender saja. Okey, kita masukkan santan kelapa. Santan kelapa ni, kalau dah suku, kita masukkan setengah saja. Tadi kita beli RM1, kita masukkan agak-agak 50 sen. Santan ni bukan apa sebenarnya, nak bagi lemak. Tu yang kita bubuh santan tu. Kalau nak letak air saja pun boleh. Tapi tak sedaplah. Telur. Sebiji telur terus masukkan. Kita nak tambahkan dia punya pewarna sebenarnya. Kita kena letak kunyit. Sedikit je kunyit, tak banyak mana. Agak-agak dalam ujung jari je. Sebab apa kalau kuning sangat nanti dah tak nampak roti jala. Nampak roti kunyit. Okey, kita masukkan sedikit garam dengan gula sebagai perasa. Tak pakai motor-motor, okey. Kita pakai garam sikit. Okey, gula sikit. Okey, dan sedikit air untuk kita mudah kisar sebenarnya. Kalau tak nanti tak boleh nak kisar pula. Agak-agak je. Nampak tu, lebih kurang macam ni. Apa lagi? Dah boleh kisar lah. Okey, lapik kain. Kita terus blend dia. Okey, masih lagi putih. Kita masukkan sedikit lagi kunyit. Itu sebenarnya teknik dia. Bukan apa. Kalau kita terus masukkan kunyit nanti terlampau banyak, kita tak tahu dia apa jadi. Sebab tu kita kena buat kerja dengan bersabar. Sedikit demi sedikit. Okey, dah siap blend. Bolehlah kita test. Nampak tu. Kena letak banyak. Macam tu nampak. Dah cun. Apa lagi? Jomlah kita pergi menjala roti jala. Okey, nak buat roti jala, nak masak roti jala. Kena pakai kuali yang leper. Kita tak terus masukkan minyak tau. Kita panaskan dulu. Kita panaskan dulu dengan api yang kecil saja. Lepas tu kita ambil sedikit minyak masak, kita letak dalam piring yang kecil, kita ambil tisu ke kain ke, kita nak lap-lap je dalam kuali tu. Okey, sikit ya. Lap-lap je supaya dia tak melekat dekat kuali tu. Ingat tu. Okey, biarkan dia panas sekejap. Pastikan kita isi penuh dalam acuan roti jala ni. Biar dia penuh macam tu. Kenapa? Kalau tak nanti dia jadi roti titik. Kejap ya, dah panas. Okey. Kita jalakan dia dekat bawah. Jangan terlampau tinggi sangat, nanti jadi roti titik. Pusing dalam 20 kali pun tak apa. 20 kali kanan, 20 kali kiri. Macam tu. Ikut suka. Yang penting kreativiti. Dah cantik, cukup. Jangan terlampau tebal sangat, nanti lambat masak. Yang paling penting, kuali tu kita kena lap dengan minyak dulu. Dengan api yang kecil kita masak dia. Sebab apa? Kita tak nak dia overcook nanti. Kita tak nak dia lekat dekat kuali tu. Sebab tu kita masak perlahan-lahan. Senang je buat roti jala ni, Om Bujang. Dah tahu dah step dia, dah tahu dah bahan dia. Dah tahu dah cara-cara nak menjala dia. Senang je. Senang je dah nak masak dah pun. Sebab apa kita buat dia nipis-nipis? Sebab senang masak, nampak dah garing dah tepi dia tu. Kita lipat lah kalah. Senang je, lipat je macam tu. Terpulang siapa nak lipat cantik, boleh lipat gulung-gulung. Macam saya lipat segitiga. Nenek saya punya style. Tapi ni bukan nenek saya buat. Orang Bujang, Fendi, tukang masak dapur Bujang yang buat. Okey, lipatkan lagi. Nampak? Satu dah siap. Ambil minyak sikit, lap yang bahagian-bahagian yang kita tak nak tu. Macam biasa macam tadi juga. Kita jalakan dia. Kita ulang proses yang sama. Bukan apa, senang je roti jala ni. Tak susah mana pun. Api kena kecil, jangan terlampau besar sangat api tu. Orang Bujang nampak tu menarik sangat-sangat tu. Kalau makcik-makcik tengok ni, sejak silap bukan nak kahwin dengan anak dia. Makcik tu yang nak kahwin dengan Orang Bujang tu. Okey, jangan tebal sangat. Okey, tadi kita dah apa ni, lipat dia dalam segitiga. Kali ni kita nak lipat dia bulat-bulat pula. Nampak? Tepi-tepi dia pun dah masak. Kalau nak lipat bulat, kena angkat sekeping terus macam ni. Letak kat situ. Kita lipatkan dia macam tu. Tergulung dia. Nampak tau? Terpulang kreativiti masing-masing. Dia! Roti jala, Bujang style. Nampak tu.
adunan banyak tadi tu kita boleh dapat dalam 10 biji roti jala. Ha, nampak? Selalu kita pergi Kapsar Ramadan, kak, roti jala 2, kak, roti jala 4 dah beringgit-ringgit. Ha, mana nak cari? Kat dapur bujang je boleh tunjuk macam ni. Okey, kita tunggu dia masak, bahagian bawah dia dah apa ni? Garing sikit, baru kita boleh lipat dia ataupun kita gulung dia. Ha, nampak dah nak masak dah. Kejap je roti jala ni, tak susah pun. Kalau orang bujang kata susah, saya tak tahu nak cakap lah. Saya dah tunjuk cara dia, saya dah tunjuk bahan dia macam mana, saya dah tunjuk step dia, simple, ringkas. Ha, yang paling penting masak sendiri, terjamin kebersihan dia. Ha, okey. Nampak? Dah garing dah bahagian bawah dia tu. Panas-panas-panas, nampak tak melekat pula tu. Apa lagi? Kita lipatkan dia. Ha, nampak? Kalau bahagian bawah dia terlalu garing sangat, nanti susah kita nak lipat. Dia jadi keras, rapuh. Yeah. Oh, cantik. Ni dia, roti jala. Ah, oh bujang kat luar sana, nampak? Senang kan? Bahan-bahan pun saya dah tunjuk macam mana, step-step dia pun saya dah tunjuk macam mana. Apa lagi? Buat sendiri roti jala. Memang terbaik. Pompang-pompang 5 minit dah siap 10 biji. Tapi kita kena buat gu dia. Ha, apa dia gu dia? Kari ayam. Lagi satu lagi nak makan memang tak boleh sebab apa? Bulan puasa. Ha, jom kita tengok bahan-bahan untuk buat kari ayam.